Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahya wa amata. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tuan-tuan, puan-puan, saudara dan saudari sekalian, bertemu dalam siri tazkirah pagi Jumaat ini. Pada hari ini kita akan melihat fenomena kematian. Kematian itu merupakan satu fakta dan juga satu misteri, kerana Allah Subhanahu wa taala menjadikan setiap nyawa itu akan merasai kematian. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap nyawa akan merasai kematian. Bukan sekadar Allah Subhanahu wa taala menyebutkan akan berlaku kematian, tetapi kita akan merasai rasa bagaimana kematian itu. Satu detik yang kita akan lalui, tapi itulah detik yang pertama dan detik yang terakhir dalam kehidupan kita. Bagaimana kita merasai sejauh mana peritnya waktu nyawa diambil daripada badan kita. Tuan-tuan, puan-puan, saudara dan saudara sekalian, apabila kita dilahirkan di atas muka bumi ini, kita telah diberikan satu tabung nyawa yang berada di atas kepala kita, dalam badan kita. Tabung ini akan digunakan sedikit demi sedikit sehinggalah habisnya unit-unit nyawa dalam tabung ini, tabung akan kosong. Bila tabung akan kosong, itulah berlakunya saat kematian. Kematian merupakan satu hakikat, satu fakta kehidupan dan juga merupakan satu misteri. Kita tak tahu apakah yang akan berlaku selepas kematian. Itulah misteri yang cukup besar. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kematian yang baik, dan apa yang berlaku selepas kematian adalah perkara-perkara yang baik belaka. Kematian akan menjemput setiap manusia dan insan, termasuklah para nabi dan anbiya. Dalam satu surah disebutkan, wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'asu hayya. Salam sejahtera ke atas aku, kata Nabi Isa, di hari aku dilahirkan, di hari aku dimatikan, di hari aku akan dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan hidup. Itulah satu fakta yang melibatkan semua manusia. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Tidak mana-mana manusia akan mati melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan sampai izin dan masanya, maka berlakulah kematian. Tetapi sebagai mukmin, sebagai mukminat, pastikan kita mati dalam keadaan muslim. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sekali-kali kita mati melainkan dalam keadaan kita muslim, kita menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan, saudara dan saudara sekalian, walaupun kematian merupakan satu fakta kehidupan yang terus berlaku dalam masyarakat, terdapat manusia yang takut untuk mati. Terdapat manusia yang agak bimbang dan gusar dan tidak mempercaya adanya kematian dalam kehidupan ini. Dalam Al-Quranul Karim terdapat 3 golongan disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka yang takut dan bimbang untuk mati. Yang pertamanya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Dan mereka tidak sekali-kali bercita-cita, bermimpi untuk mati dengan apa yang mereka lakukan dengan tangan mereka. Dan sungguh Allah Subhanahu wa taala mengetahui dengan orang-orang yang zalim. Mereka ada orang-orang yang zalim yang melakukan maksiat dan kedosaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana mungkin orang yang melakukan maksiat, kezaliman akan mampu untuk berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala? Mereka tidak mau mati kerana mereka tidak mau dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka melakukan kemaksiatan dan mereka beriman dengan harinya pembalasan. Sebab itu mereka takut untuk dimatikan dan dibangunkan untuk hari pembalasan. Yang keduanya, mereka yang tidak beriman dengan hari pembalasan. Mereka yang merasai bahawa hidup ini adalah hidup yang selama-lamanya, bila mati tidak ada hari
penghitungan dan hari pembalasan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, qalu a idza mitna wa kunna turaba a inna lamab'usun. Dan mereka berkata, bila mana kami mati dan kami menjadi turab, menjadi tanah-tanah, badan direput, adakah kami akan dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dihisapkan? Dalam ayat lain disebutkan a inna lamadinun, adakah kami akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka juga menyebut dalam Al-Quranul Karim, in hiya illa hayatuna namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'usin. Hidup ini tidak lain tidak bukan tempat kami hidup dan mati, dan kami tidak akan dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak langsung beriman dengan hari kiamat, dengan hari mahsyar, dengan hari perhitungan. Itu golongan yang kedua. Golongan yang ketiga adalah golongan yang merasa selesa dengan kehidupan dunia. Mereka tahu ada hari pembalasan dan mereka sayang untuk meninggalkan dunia dengan sebab apa yang mereka ada dan dapat di atas muka bumi ini. Allah disebutkan dengan bahasa yang menarik, innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tma'annu biha wal ladzina hum an ayatina ghafilun. Dan sesungguhnya orang-orang yang tidak mengharapkan berjumpa dengan Allah, dibangunkan untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan mereka redha dengan kehidupan dunia, dan lebih penting lagi wa tma'annu biha, mereka selesa, comfortable, senang, berasa cukup dan puas dengan kehidupan dunia ini. Sebab itu mereka tidak mau meninggalkan kenikmatan dunia, kelezatan dunia, kerana mereka sudah mendapat segala-galanya di atas muka bumi ini. Mereka takut mati kerana takut hari mereka di akhirat berbeza dengan hari mereka di atas muka bumi ini. Tuan-tuan dan puan-puan, saudara dan saya sekalian, mencipta kematian adalah satu perkara yang kita mesti berusaha. Mati satu perkara yang pasti berlaku, tetapi sebagai Muslim, sebagai Muslimah, kita pastikan kematian kita dalam keadaan yang baik. Bagaimana memastikan kematian yang baik? Lakulah kehidupan yang paling terbaik. Orang yang menjalani kehidupan yang terbaik, insya-Allah matinya dalam keadaan terbaik. Ingat selalu setiap masa, detik, jam dan masa dan saat bahawa kita kena mencipta kehidupan yang baik untuk menjadikan kematian kita kematian yang terbaik. Wallahu alam. Aqul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa tubu ila Allahi fattaibu minaz zambi kama la zambalah.